Apa yang korang akan buat kalau korang nak kereta Honda korang laju? Korang masukkan barang-barang performance seperti barang daripada Spoon. Hari ini kita akan sembang tentang Spoon Motorsport. Siapa yang buat Spoon dan macam mana dia berlaku dan terjadi dan macam mana dia menjadi fenomena dekat orang-orang muda pada zaman dulu dan juga zaman sekarang. Tatsuro Ichishima merupakan founder kepada Spoon Motorsport dan juga merupakan salah seorang orang yang biasa macam kita, aku dengan kau ni. Tetapi jiwa dia terhadap motorsport sangat-sangat tinggi. Dia punya dream adalah untuk buat kereta yang sangat-sangat laju dan sangat-sangat sporty dan sangat-sangat mengracing. Pada umur dia 33 tahun, dia start untuk modify kereta dia. Dia start untuk main dengan enjin dia. Kereta apa yang dia pakai? Kereta Honda Civic 3rd Generation, yang macam rupa dia base hampir sama dengan CRX. Bila korang tengok kenapa dia pilih Honda Civic 3rd Gen hatchback ni, kenapa dia pilih kereta ni untuk menjadi kereta race track dia, Tatsuro Ichishima ni dia seorang yang sangat-sangat minat Honda sampaikan dia tak tahu dah nak drive apa. Dia tak boleh imagine dia nak drive kereta yang lain selain kereta Honda. Sebab tu dia pakai juga kereta ekonomi ni untuk buat kereta track. Desain kereta Honda Civic hatchback 3rd Gen ni merupakan desain yang dikreatkan oleh Honda untuk menjadi kereta yang sangat balance, ekonomi dan fun to drive. Jadi foundation kereta Honda Civic hatchback 3rd Gen ni merupakan foundation yang sangat sesuai untuk dia jadikan kereta race. Jadi dengan foundation yang ada dekat kereta Honda Civic hatchback 3rd Gen ni, apa yang tak suruh buat, dia start untuk work on the car and dia start untuk build the car untuk menjadi kereta race track. Dia mengeluarkan, dia stripkan kereta dia untuk reducekan weight. Dia memakai Showa punya suspension, masukkan brakes daripada Nissin dan tune engine 1.3 kereta Honda Civic hatchback ni kepada 230 horsepower, iaitu 100 horsepower lebih daripada stok horsepower yang ada kepada kereta tu. Dan apa yang tak suruh ni, tambah lagi, dia tambah juga close ratio gearbox untuk mengekalkan optimal power band dekat kereta tu no matter what gear yang tak suruh pakai dekat kereta Honda Civic hatchback 3rd Gen dia ni. Dan last kali apa yang tak suruh buat kepada kereta dia adalah siapa-siapa pun akan buatkan kereta projek dia bila dah siap. Dia masukkan cat yang ikonik sampai sekarang orang pakai, biru kat depan dan kuning di belakang. Abang Zarul kita pun pakai dengan 24 Spoon dia. Pada tahun 1988 tak suruh pakai dia punya connection daripada Honda untuk masukkan kereta Honda Civic 3rd Gen dia ni untuk masuk ke dalam Japanese Touring Car Championship. Dan pada zaman tu juga Honda sendiri tak ada keluarkan kereta race untuk masuk competition tu. So apa yang tak suruh dapat tentu, dia menang, dia beat semua company-company yang masuk race dekat 1988 Japanese Touring Car Championship. So apa yang jadi lepas tu, Honda dan juga Nissin, jenama brake yang dipakai dekat kereta Honda Civic hatchback dia tu nakkan race data daripada Spoon. So apa yang dia buat? Dia buat deal dengan Tatsuro ni untuk masukkan kereta dia, untuk sponsor kereta dia dan masuk ke dalam race-race yang ada dekat Jepun tentu. Jadi apabila Honda dengan Spoon ni dah ada official partnership, diorang dua orang ni, apa yang diorang buat adalah Spoon nak kacau bahagian ECU daripada Honda. Apa yang Spoon nak buat, dia nak main tuning dekat ECU yang dikeluarkan oleh Honda. Jadi pada tahun 1989 ada satu tournament yang dinamakan Japan Grand Touring Car Championship, iaitu satu tournament yang mana semua manufacturer kereta dekat Jepun ni meletakkan kereta yang terbaik dalam tournament ni untuk membuktikan power yang diorang ada. Dia beli kedai bateri ke? Betul lah bang, kedai bateri ni. Ada bateri untuk 5V? Ada bang, ada. Jangan risau bang, ada. Astra bang, dan original bateri Pulak.com bang. Warranty dia bang 18 bulan bang. Lepas tu bang, warranty dia support satu Malaysia. Astra? Binatang apa tu? Brand ni tak ada? Abang tunggu jap, saya pergi ambil je. Ni bang, brand Astra bang. Bang. Okey bang, saya on. Saya nak dulu. Tahu bang, maybe pakai sebiji je bang, kau pakai dua bang. Saya pergi pasar sekarang ya bang. Jadi kereta apa yang diorang pilih untuk masuk tournament ni? Tak lain dan tak bukan Honda NSX. Apabila Spoon dah dapat tangan diorang dekat sebiji Honda NSX untuk diorang tunekan fully ikut Spoon, diorang bawa kereta Honda NSX ni ke satu tempat yang bernama Macau dan diorang race dekat salah satu track yang sangat-sangat infamous dengan kesempitan yang ada, dengan panjangnya track tu untuk test power ke tak Honda NSX Spoon ni. And daripada race tu, apa yang dia dapat adalah diorang mendapat third place untuk diorang menang dekat mini tournament tu. Last kita yang ada dekat sini sekarang. Dan ada lagi satu. Ini daripada Thailand lah. Macau.
Pada tahun 1997, Honda mengeluarkan sebiji Honda EK9 Type R, yang mana ramai tengok memang sekarang harga dia sangat-sangat mahal, and adalah salah satu kereta yang sampai sekarang boleh dinafikan kereta yang paling track focus yang dikeluarkan oleh Honda sendiri. Apabila Honda EK9 ni keluar, sebenar-benarnya apa yang Honda dah buat adalah dia dah ambil secret recipe daripada Tatsuro, iaitu founder of Spoon ni, dan mengapplykan dia punya ilmu tu dekat sebiji Honda EK9 dan mengeluarkan Honda EK9 tu. So kira ni macam lebih kurang macam tikam belakang lebih kurang. So apa yang Tatsuro rasa time tu, dia rasa sangat-sangat sedih dan sangat-sangat teraniaya. So apa yang dia buat lagi time tu, dia ambil sebiji EK9 Type R dan dia start untuk bekerja untuk buat EK9 Type R Spoon dia sendiri. Tatsuro mengeluarkan lagi banyak weight yang ada dekat kereta tu, stripkan interior dia and masukkan suspension yang lagi bagus. Dan apa yang jadi dekat kereta EK9 Type R Spoon ni, ia mendapat lebih kurang 260 horsepower, iaitu 70 horsepower lebih daripada stok EK9 yang dikeluarkan oleh Honda sendiri, dan mendapat redline sebanyak 11,000 RPM. Korang bayangkan, pada zaman tu Honda dah keluarkan Honda EK9 Type R yang merupakan Honda yang terbaik dikeluarkan oleh Honda, tetapi apa yang Tatsuro keluarkan dengan Honda EK9 Type R Spoon dia merupakan Honda yang lagi baik daripada yang stok. Pada tahun 90-an, Honda mengeluarkan Honda S2000 yang merupakan salah satu Honda yang terbaik dikeluarkan oleh Honda. Apa yang Tatsuro buat? Dia tak sabarlah untuk dapat sebiji untuk dia jadikan juga Honda S2000 Spoon konsep. Jadi macam biasa, apa yang Spoon buat, apa yang Tatsuro buat, bila dia dapat S2000 ni, dia buat bodywork, dia masukkan suspension, buat color ikonik dia dan macam-macam lagi untuk mengeluarkan S2000 Spoon punya konsep. Dan apabila S2000 ni dah keluar, diorang prep sebiji kereta untuk masuk Enduro punya Racing Championship. Dan nak jadikan cerita, kereta yang masuk Enduro Championship ni telah di-auctionkan dan dibidkan dan dikeluarkan dengan harga RM70,000 cash. Bukan RM, dolar. Hai. Pada tahun 2001, dengan nama yang diorang ada dan resource yang diorang ada, diorang buka sebiji bengkel dan juga HQ yang dilengkapi dengan semua benda komplit. Diorang buka bengkel diorang yang dinamakan sebagai Type 1 yang berada di hadapan bengkel OG diorang yang lama. Jadi untuk korang yang nak beli barang-barang Spoon, korang boleh beli dekat dealership yang mana-mana yang ada. Tetapi kalau korang nak tangan orang-orang Spoon ni yang pegang barang korang, korang kena bawa dekat bengkel Type 1 diorang kat Jepun. Pada tahun 2014 pula, Spoon ambil sebiji kereta Honda FD2R dan menukarkan konsep dia kepada fully Spoon build dan juga fully time attack track car. So korang boleh tengok lah konsep kereta ni macam mana, apa yang Spoon dah buat dekat kereta ni. Jadi sampai sekarang Spoon punya barang-barang ni korang boleh dapat dekat banyak-banyak kedai, banyak-banyak dealer, banyak-banyak orang yang boleh dapatkan barang Spoon ni. And the reason and the purpose and the sole purpose of this is because Tatsuro nak semua orang rasa apa yang dia rasa. Untuk kau build kereta kau sendiri memakai konsep daripada Spoon Motorsport. So itulah dia apa yang kau boleh belajar daripada Tatsuro ni. Dia merupakan seorang yang sangat entusias terhadap kereta dan jiwa dia sangat-sangat tenang dan sangat-sangat rapat dengan motorsport dan juga kereta dan sangat-sangat minat. Macam-macam lah boleh kau cakap. Jadi itu saja untuk kali ni. So kalau korang nak apa-apa yang lain, kau boleh komen kat bawah. Apa-apa yang buruk datang daripada aku dan apa-apa yang baik semua datang daripada Tuhan. Stay tune. Apa-apa Roger. Ciao.